Lukis karikatur dari seluruh dunia kini berpeluang berhimpun dan untuk berkarya di Melaka Negeri Bersejarah pada setiap tahun. Demikian hasrat pertubuhan dunia karikatur Malaysia Pedukar, berikutan status Melaka sebagai tapak warisan dunia UNESCO. Ia bakal menjadi medan perhimpunan pelukis tempatan dan antarabangsa memperkenalkan karya masing-masing. Saya memilih Melaka sebagai tempat kira sebab Melaka adalah salah satu negara under UNESCO bagaimana bersejarah. Jadi bila Melaka bandaraya bersejarah dan festival karikatur ni pun adalah festival karikatur yang bersejarah yang tak pernah dibuat sepanjang sejarah karikatur, industri karikatur Malaysia. Ini adalah yang pertama dan memang julung-julung kali dan bersejarah di negeri yang bersejarah. Festival Karikatur Malaysia disempurnakan seniman diraja Datuk Muhammad Nur Khalid Datuk Lad di Bandar Hilir. Lebih 77 karya daripada 77 karikatur dipamerkan melibatkan pelukis tempatan dan luar negara. Dan saya seorang pelukis komik dan kartun kan, belum tentu saya boleh buat karikatur. Saya boleh melukis watak-watak yang terkenal macam Kampung Boy semua tu yang dibuat dalam bentuk buku dan juga animasi. Tapi belum tentu saya boleh buat karikatur. Karikatur ni kita kena buat tokoh seseorang itu yang kita lukis itu tak kira siapa. Tapi betul macam dia tinggal lagi ada lucu sikit lah sebab dia tu dalam bentuk untuk kita bergurau senda. Jadi kita boleh lihat di sini lah ada banyak lukisan-lukisan daripada pelukis yang sungguh matang. Saya harap para peminat-peminat karikatur, walaupun mereka tidak tahu apa itu karikatur, apa itu buat pertama kali, barangkali mereka tahu tentang karikatur, harap datang ke sini untuk menyaksikan. Menyaksikan sendiri karikatur-karikatur Malaysia dan juga karikatur luar negeri untuk tetapan mereka. Apa itu karikatur? Dia sangat beza dengan kartun. Itu orang muskil, orang tak orang tahu. Cuma orang tahu kartun dan karikatur adalah memek muka, wajah, potret yang dikartunkan.